Presiden Persatuan Bola Sepak Kelantan KAFA BB Ramjani Ilyas Khan siang tadi mengejutkan arena bola sepak tanah air apabila mengumumkan peletakan jawatannya berkuat kuasa serta merta. Usahawan parti itu menyatakan perkara tersebut menerusi satu catatan di laman sosial Facebook miliknya kira-kira pukul 1.20 tengah hari tadi. BB Ramjani berharap KAFA akan terus maju jaya di bawah pengurusan baharu nanti. Beliau juga mengucapkan terima kasih kepada semua penyokong yang tidak putus-putus menyokong Kelantan FA selama ini dan memohon maaf kepada semua pihak di sepanjang memimpin pasukan ini. BB Ramjani melakar sejarah baharu dalam arena bola sepak negara apabila dipilih sebagai Presiden KAFA pada September 2017 bagi penggal 2018 hingga 2021. Peletakan jawatan itu dipercayai susulan kemelut dalaman yang berlaku dalam persatuan berkenaan. Difahamkan sebelum ini beberapa pihak termasuk Persatuan Bola Sepak Jajahan PBJ mendesak BB Ramjani melepaskan jawatan selepas KAFA dilihat berdepan pelbagai masalah terutama dari aspek kewangan.